Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, video ni untuk membincangkan chapter 2 statistik, describing data, frequency table, frequency distribution dan juga graphic presentation punya tajuk je lah. So, learning objektif untuk chapter 2, kita akan tengok macam mana uh, frequency table uh, and then kita akan construct bar chart, pie chart, nak kita tahu as x, add, as y dia tu kena letak apa. And then frequency distribution, dan kita akan belajar apa, apa formula relative frequency. Last sekali kita akan belajar uh, graph lah, histogram, frequency polygon, satu lagi kita ada ogif. Ada tiga graf yang kita akan belajar. Jadi ini uh, describing data with chart, table and graph. So kita baca example ni. Example ni dia menunjukkan uh, satu table yang ada age, profit, location. So dalam ni dia ada dia punya data-data dia lah. Jadi frequency table, a grouping of qualitative data into mutually exclusive classes showing the number of observation in each class. So dalam uh, frequency table ni dia adalah qualitative. Qualitative data maksudnya yang kita kategorikan saja tak boleh kira benda tu. For example dia punya Kualitatif dia Ataupun karakteristik dia Adalah location Dia punya kategori dia Location So dalam uh, Frequency table ni Kita kena ada kategori lah Satu kolom tu Kategori kolom kategori So yang ni dia sebagai location Satu kolom lagi tu Dia adalah frequency So dekat sini dia tulis Dia punya frequency Sebagai uh, Number of cars So kalau location dekat Kane Ada 52 cars Orleans ada 40 Sheffield ada 45 Tionesta ada 43 So frequency ni Last kali kita kena Kira dia punya total Tambahkan semua uh, Number of cars tu And kita akan dapat 180 lah And then daripada Err uh, frequency table tadi, kita boleh construct bar chart. So, bar chart ni dia kena ada axis Y kat sini sebagai axis Y ni sebagai dia punya frequency. So, frequency ni kita tukar nama sebagai number of re-hikers sold. And then dekat bawah ni dia punya axis X ni dia adalah dia punya kategori. So, dia punya kategori untuk example tadi adalah location. So, buat bar and then uh, ikutlah dia punya frekuensi berapa tadi. Kita tengok contoh, K ni ada 52. So, K buat bar sampai 52. Ini macam lebih kurang 52. Okay, jadi bar dia antara setiap location ni dia ada space lah dia bukan rapat-rapat, so ni adalah bar chart and then seterusnya pie chart, a chart that show the proportion of percent, okay, dalam pie chart ni dia ada percentage, that each class represent of the total number of frequency, so macam mana nak cari percent ni kita kena cari relative frequency dulu saya tulis sebagai RF, nanti kita akan belajar lagi dekat uh, slide seterusnya, relative frequency ni formula dia, frequency perkan dengan summation frequency, hasil tambah frequency, Dia macam E tu, yang tu maksudnya summation, hasil tambah, hasil tambah jumlah keseluruhan frequency lah, kita nak cari percent ni, kita akan darabkan relative frequency ni dengan 100 Okay, contohnya yang untuk kategori use of sale price For example dia punya frequency dia 1460 So kita nak cari dia punya percent dia Yang ni 60% ni macam mana dia dapat 1460 ni dia divide kan dengan total overall And then darabkan dengan 100 So kita akan dapat 60 Sama juga dengan education 702.3 divide kan dengan total dia ni 2436.6 Times kan dengan 100 Kita dapat 29% dan seterusnya lah So bar chart bentuk dia circle macam bulat ni And then dia kena ada dia punya kategori dia And then dia kena ada dia punya percent lah So, ada sekali sepatutnya dia kena ada satu lagi angle. Kalau angle, sama macam pesan tadi, cuma dia darabkan dengan 360. Okay, ni daripada Excel. So, frequency distribution ni lebih kurang dengan frequency table. A grouping of data into mutually exclusive classes showing the number of observation in each class. Okay, dia sama je lebih kurang je. Okay, ni contoh. Okay, dekat uh, sini kena construct bar chart dengan pie chart daripada uh, table ni. Dia ada 200 regular internet user. Dia nak tahu rate of relative ease of navigation as per good, excellent dan juga awesome lah. So, soalan pertama dia What is measurement scale? So, kalau poor, good, excellent, awesome ni Dia adalah ordinal scale Yang ni kita dah belajar pada chapter 1 Okay, seterusnya draw bar chart, draw pie chart Okay, so kita tengok Yang dekat belakang ni Dia okay, sama je nak nak pakai uh, bar chart Tapi dalam nota ni dia tunjuk Bar chart dia yang dekat exist Y ni Dia pakai relative frequency persen. Maksudnya relative frequency persen ni Maksudnya frekuensi perutkan dengan total frekuensi Darabkan dengan 100 So, awak boleh je pakai sama je Dan kat bawah ni pie chart Boleh study Seterusnya relative frequency. So relative frequency ni kita dah tahu tadi, kita convert relative class frequency to show the fraction of the total number in each class relative frequency capture the relationship between a class total and total number observation. So kita dah tahu dia punya formula relative frequency sama dengan uh, summation eh, sorry. Um, frequency perkan dengan summation frequency. Okay, contoh yang pertama Kane, location pertama Kane, frequency dia ada 52. So 52 ni overkan dengan 180 kita akan dapat Okay, yang yang dekat depan ni dia sepatutnya ada 0 tapi dia tak tulis. 0.289. Ah ha, yang dia 0.222 ni maksudnya dia ada 0 kat depan jelah. Sebenarnya dia 0. So sama juga dengan Olin 40 dibuatkan dengan 180. Ni pun sama. Kita akan dapatlah sama. And then total untuk relative frequency mesti akan dapat 1. Dia mesti equal to 1. Class interval, the class interval is obtained by the subtracting the lower limit of class from the lower limit of net class. Okay, yang dekat sebelah sini semua ni kita panggil dia sebagai lower limit. Okay, yang dekat sebelah belakang ni kita panggil dia sebagai upper limit. Jadi dia cakap nak cari kelas interval ni Kita tolak uh, lower limit next kelas ni 600 tolak dengan 200 Besar tolak kecil lah 600 tolak 200 So kita akan dapat 400 Dia punya kelas interval dia ada 400 Nak pakai yang third dengan second pun juga 1000 minus dengan 600 Dapat 400 juga Semua akan dapat 400 Kelas frekuensi dia number o'clock Okay ni frekuensi dia lah Frekuensi so, dia Kelas ni point pula Dia divide into two, two parts This average of the upper and lower limit kelas Okay nak cari Midpoint dia punya formula dia lower limit, tambahkan dengan upper limit, kita bahagikan dengan 2. 200 tambah 600, dapat 800 kan, bahagi 2. Sebab ni kita nak tahu dia midpoint dia, titik tengah dia, so kita akan dapat 400. Sama juga dengan yang second, 600 tambahkan dengan 1000, dapat 1600, divide tu dapat 800. So sama je yang lain, midpoint tak perlu buat total. seterusnya, creating frequency distribution table. Okay, kalau dia bagi dalam bentuk yang macam kuantitatif, dia bagi nombor yang banyak-banyak ni, data banyak-banyak macam ni, So macam mana kita nak tahu dia punya class interval dia berapa, number of classes dia berapa. So kita kena pakai step. Satu, step dua. Step one ni kita kena decide number of classes dia. Nak decide number of classes, kita kena pakai K rule. K rule dia punya formula dia 2 power of K must be greater than N. K ni dia punya number of class, N ni dia punya sample size dia lah. Contoh dalam ni tadi, dalam data ni total nombor-nombor ni total vehicle ni ada 180. Jadi N dia tu sample size dia 180 lah. So dia akan jadi 2 power of K must be greater than 180. So K ni kita kena try. Start daripada 0, 1, 2 sampai kita dapat dia lebih besar daripada 180. For example kita start daripada 0 dulu 2 power of 0 kita akan dapat 1. So 1 dia tak lebih besar lagi daripada 180. Jadi salah bukan 0 je pada Kita try lagi 2 power of 1. So kita akan Dapat 2. Jadi 2 belum Greater than 180 lagi. So bukan juga So try punya try. Kalau kita try 2 power Of 7 kita akan dapat 128. So Dia still not more than daripada 180 And, Dan sekali kita try 2 power of 8 Kita akan dapat 256. So dia dah Lebih besar maksudnya. Number kelas Dia tak adalah 8 lah 2 power of 8 maksud 8 tu K dia adalah sama dengan 8. So apa yang dimasukkan dengan K equal to 8 ni? Number of class ni maksudnya kita akan ada 8 class. 1 class, 2 class, 3 class, 4 class, 5 class, 6, 7, 8 class. Itu maksud dia. Yang ada yang second step kita kena determine class interval ataupun class width. Dia punya formula dia I more than or equal H minus L. H tu highest value minuskan dengan lowest value perkan dengan k yang kita dapat dekat step number 1. So dalam data ni tadi kita cari nombor paling besar, kita nak tolakkan dengan nombor paling kecil. So dia ada dekat sini 3292 minus 294 divide dengan k tadi 8. So kita akan dapat this one. So class interval ni dia biasanya bukan dalam decimal. So kita kena round up kan dia supaya dia jadi whole number. So kalau dalam Example ni dia tunjuk multiple, multiple of 10 so dia ambil 374.75 ni dia round up jadi 400. So apa maksud 400 tu? Maksudnya class interval dia daripada 200 sampai 600 ni dia adalah 400 dia punya jarak dia interval dia. 600 sampai 1000 ni 400 juga dia punya jarak dia. So kita boleh construct lah. Okay, after kita dah construct dia punya lower limit apa limit, kita boleh cari dia punya tally. Tally ni macam 1 2 3 4 slash tu maksudnya 5. Untuk kita mudahkan untuk kita count the number step number 5 ni. Contoh yang pertama kan 200 up to 600 ni dia tadi dia 5, 6, 7, 8. So, kita letak nombor 8. Macam kita pergi dekat sini kan dia nombor dia banyak-banyak kan. Nombor dia banyak-banyak ni. So, kita carilah 200 sampai 600. Ada berapa nombor kat sini. Kita kira pakai tally dulu untuk senang kita tanda. Ha, so, tak nak buat tally pun tak apa. Tally ni tak perlu tak apa. Awak boleh kira terus pun tak apa. Nombor nombor ni boleh kira terus. Last sekali, frekuensi mesti letak dia punya total overall. So, ni relative frekuensi. Sama dah belajar tadi. Frekuensi overkan dengan summation frekuensi. Yang pertama, 8 divide dengan 180. Ni dia tunjuk. So, dia akan dapat macam ni lah. 0.044. Sama juga yang lain. Total dia mesti dapat 1. Kalau kurang ataupun lebih tu salah maksud dia. So, last sekali kita ada frekuensi distribution uh, graph. So yang pertama kita ada histogram, histogram yang yang this one, ni histogram. Histogram dia lebih kurang macam bar chart, cumanya dia punya bar tu dia tak ada space, dia rapat-rapat ni, dia rapat-rapat. So kat sini dia pakai frekuensi, kat sini dia pakai class boundary. Kita, kita, belajar macam mana nak cari class boundary. So, yang kedua kita ada frekuensi polygon ni yang ni, yang macam dia naik, so dia turun. Kalau polygon ni dia pakai midpoint ni dekat X dia. Kat sini dia pakai frekuensi, satu lagi kita ada cumulative frequency distribution ataupun nama lain dia, ogive. Ni yang ketiga, so ogive ni dia macam menaik. macam tu. So, ogive ni dia pakai class boundary dekat sini. Okay, dekat frekuensi ni dekat Y ni dia pakai cumulative frequency. So kita kena belajar juga macam mana nak cari cumulative frequency. Okay, ni histogram yang pertama histogram. Histogram tak ada masalah kita buat dia punya boundary je. So kita lokis dia punya bar mengikut dia punya frekuensi dia lah. Tapi dia tak ada space ni kan, antara dia ni. dapat rapat je. So seterusnya ni guna cell Dan ni frekuensi polygon kita pakai midpoint. So midpoint dah belajar 200 tambah 600 bagi 2. Dapat 400. Ni pun sama. 600 tambah 1000 bagi 2 dapat ni. Yang lain pun sama. So pakai midpoint yang bawah ni. Kita uh, plot-plot-plotkan dia. Sambungkan dia. Dan last sekali, yang bawah ni kita turunkan ke bawah. Yang last pun turunkan ke bawah. Ni turun ke bawah ni tak semestinya 0 tau. Dan ni sebabnya dia punya starting midpoint dia 400. Jarak dia interval dia 400-400 kan. So, 400-400 sebab tu dia dapat 0. That's why dia turun dekat 0. Tapi, tak semua soalan turunkan dekat 0. So, uh, advantage uh, untuk histogram dengan frequency polygon ni boleh tengok kat sini. Okay, kalau frequency polygon ni kita boleh compare 2 ataupun lebih graf lah. Nampak kat sini kita boleh compare dua jenis data dekat situ. Okay, last sekali, cumulative frequency distribution ataupun ogive kita kena cari dia punya cumulative frequency dulu. Nak cari cumulative frequency, yang pertama, frequency 8, kita letak dulu 8. Nak cari yang kedua ni, 8 ni kena tambah dengan yang 11. Frequency pertama, tambah frequency kedua. Dapat 19. Ha, ni dia tunjuk kat sini, 8 tambah 11. Nak cari yang ketiga ni, tambahkan ketiga-ketiga frequency tu. 8 tambah 11, tambah 23. So, dapatlah 42. Ni dia punya step dia lah, found by ni dia tunjuk cara dia mana macam mana dapat. Jadi, cumulative frequency tak perlu total. Tinggalkan macam tu je. Yang bawah sekali ni, mesti sama dengan total dia. Okey, so jadi log gauge dia naik macam tu. Kat sini pakai community frequency kat sini. Kat sini class boundary. Okey, saya so, tu saja untuk ha, chapter 2. Thank you.